Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim al-mab'us rahmatan lil alamin. Sallallahu wassalamu daiman wa talazimain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil din. Terima kasih kepada Ustaz Azmi, pengurusi majlis yang saya kasihi, Dato' Syekh Yahya, pembicara utama kita dalam bicara pemikiran Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi, sahabat saya, saudara Heri Nurdi, seorang jurnalis, seorang penulis, seorang aktivis, dan juga seorang sahabat karib saya dalam berbagai kegiatan yang kami lakukan untuk gerakan Islam, dan adinda saya saudara Jafni juga yang tidak ketinggalan Ustazah Datin Aminah Zakaria yang Ketua Persatuan Persaudaraan Muslimah Malaysia. Yusuf Qaradawi, Syekh Yusuf Qaradawi ini orang manusia yang boleh menjadi teladan kepada kita dalam konteks bahawa dia bukan sahaja seorang ilmuwan, tetapi seorang aktivis masyarakat yang melalui babak-babak perjuangan yang bukan calang-calang. Maka saya boleh mengatakan dia adalah ilmuwan profetik ataupun ilmuwan nubuwah yang ilmunya tinggi, tapi dalam masa yang sama dia membumikan ilmunya sehingga dia merasai kehangatan dan natijah daripada memperjuangkan ilmu. Oleh demikian, puluhan malah mencecah ratusan buku yang beliau karang itu bukan hanya datang daripada ilmunya yang dijalaninya ketika beliau belajar, tetapi menggarap ilmu itu secara hidup daripada Al-Quran dan Sirah Nabawi, dan juga mengaitkan dirinya dengan perjuangan yang dikatakan perjuangan yang muasarah atau yang contemporary pada waktunya. Dan beliau telah memilih sebuah wadah yang nama Ikhwan Muslimin sebagai wadah perjuangan. Di dalam buku Aku dan Ikhwan Muslimun, yang juga satu nukilan daripada beliau, ketika beliau dituduh dan dibicarakan di dalam mahkamah, dan beliau telah dihukum 10 tahun penjara. Ditanya kepada dia oleh hakim, sejak bila kamu terlibat dengan Ikhwan Muslimin? Dia mengatakan, saya menjadi anggota pada Ikhwan tahun 1943. Artinya Ikhwan Muslimin telah ditubuhkan pada tahun 1928, dan beliau mengikuti pemikiran-pemikiran Ikhwan ketika beliau di bangku sekolah yang digurukan oleh seorang syekh yang beliau mengatakan manusia pertama yang menyentuh hatinya tentang keluasan Islam dan apa arti mengabdikan diri kepada Allah, yaitu Syekh Al-Bahi Al-Khuli. Syekh Al-Bahi Al-Khuli ini rupa-rupanya seorang pengisi tarbiyah rohaniah kepada Ikhwan, dan beliau mengikut pergerakan itu dengan mendedahkan dirinya dengan berbagai kuliah-kuliah yang disampaikan oleh Syekh Al-Bahi Al-Khuli ini, sehinggalah Dr. Yusuf Qaradawi dapat langsung bertemu dengan Syekh Hasan Al-Banna. Di dalam penglibatan Dr. Yusuf Qaradawi ini, beliau telah menjalani
pelbagai kegiatan yang mendidik seseorang itu dengan sangat luar biasa, sehingga akhirnya Yusuf Qaradawi merumuskan apa artinya dia bergiat dengan Ikhwan Muslimin. Katanya begini, aku ingin berterus terang mengatakan bahwa aku memperolehi manfaat agama yang begitu besar daripada Ikhwan al-Muslimun. Aku memperolehi faedah yang sangat banyak dari dakwah Ikhwan. Dakwah Ikhwan telah memperluaskan cakrawala fikiranku, memahami Islam secara utuh sebagaimana disyariatkan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana tertera dalam kitabnya, seperti diserukan Rasulnya yang difahami oleh para sahabatnya. Islam adalah agama dan dunia, dakwah dan negara, akidah dan syariat, ibadah dan kepimpinan. Itulah rumusan Dr. Yusuf Qaradawi, penglipatannya dengan Ikhwan Muslimun, yang mengatakan dia bersekolah, dia bermadrasah dengan gerakan, sehingga nilai dirinya itu menjadi sangat tinggi harganya, sehingga digeruni oleh Jamal Abdul Nasir, digeruni oleh Anwar Sadat, digeruni oleh Husni Ghairul Mubarak. Lalu beliau dihukum dengan tuduhan bahwa Yusuf Qaradawi terlibat dalam memecah belahkan masyarakat rakyat Mesir. Yusuf Qaradawi dituduh dengan fitnah yang luar biasa, kerana Syed Hasan al-Banna telah memberikan ruang begitu banyak atas nama Ikhwan untuk Yusuf Qaradawi memberikan kuliah-kuliah umum, menyampaikan khutbah-khutbah di mimbar, juga memimpin pelbagai pertemuan-pertemuan untuk memantapkan fikrah anggota Ikhwan. Dengan itulah mereka telah mengenal pasti bahawa Yusuf Qaradawi orang antara yang paling bahaya. Saya tertarik ketika beliau di penjara, dan saya ingin bacakan kepada tuan-tuan kehebatannya penjara yang mendidik seseorang. Juga bermakna kalau tuan-tuan ingin merasai nikmat perjuangan, harus siap ke penjara. Tak kira sari makhluk. Ya. Katanya begini, ketika mereka dimasukkan dalam penjara, kami masuk ke sel tahanan. Kami melepaskan keletihan dengan tidur sejenak, tetapi tiba-tiba pintu sel dibuka. Kami berdoa, wahai yang maha menutupi, tutuplah. Ya Allah, kami berlindung kepadamu daripada keburukan malam ini dan apa yang ada di dalamnya. Terbukanya sel penjara pada tengah malam sering membawa perkara yang buruk. Beberapa minit berikutnya, kami sudah berada di halaman penjara. Di sana kami dapati ketua penjara Hamzah Bashiri, seorang yang dianggap sebagai paling kejam, yang menunggu kami dengan diiringi para al-gojonya. Para al-gojo itu dipimpin oleh seorang komandan bernama Amin Said. Kami diperintah untuk duduk dan berdiri dengan cepat, secara berserang-sering dan terus-menerus di halaman penjara. Para pengawal pula memegang belantan yang memukul kami agar mengikut arahan itu dengan lebih cepat dan lebih cepat lagi. Ketika salah seorang daripada kami terjatuh, mereka akan segera memukulnya dengan belantan sehingga dia bangun. Aku tidak pasti berapa lama kami melakukan perkara itu hingga lidah kami terjerit keletihan. Tetapi waktu itu aku masih seorang muda yang gagah. Usiaku baru 28 tahun. Sudah disiksa seberat itu. Siksaan seperti itu tidak terlalu letihkan. Sebelum itu kami sudah biasa berjalan dan berlari. Tapi hatiku merasa sangat kasihan
kepada para ikhwan yang sebahagian sudah lanjut usia. Sebahagian yang lain juga ada yang mengeluh kerana keadaannya tidak mampu lagi menerima pukulan belantar. Paling minimal kami dipukul ialah 10 kali. Ada yang dipukul sampai 150 kali. Seperti Al-Akh Khalil Ibah, seorang yang memiliki sikap sangat fakir kepada Allah. Beliau dipukul sehingga akhirnya syahid. Demikian cerita-cerita Yusuf Qaradawi yang menjalani dan mengikuti setiap detik-detik keindahan perjuangan. Bagi saya, ketika Yusuf Qaradawi menulis buku-buku seperti ini, dan nanti akan juga dibaca fikrahnya terhadap agama dan politik, sesungguhnya beliau menulis dengan hatinya, beliau menulis dengan kehidupannya sendiri. Inilah yang kita harapkan. Mendengar fikrah dan membaca fikrah Yusuf Qaradawi itu bukan seperti kitab-kitab yang kita baca biasa. Beliau adalah seorang ilmuwan aktivis, ilmuwan haraki, menjalani segala babak-babak penyiksaan yang dilakukan ke atasnya. Sekarang rupanya buah daripada doa pada ikhwan telah dimakbul. Saat ini kita lihat perubahan di Mesir yang luar biasa. Ketika Yusuf Qaradawi sampai di Tahrir Square untuk memimpin Jumaat, salat Jumaat yang mengikuti, yang jadi makmum kepada beliau ialah sejumlah 7 juta orang. Dan yang paling hebat, kehormatannya terhadap Yusuf Qaradawi diberi oleh para ahli Nasrani, orang-orang Kristian yang datang kepada Yusuf Qaradawi memberi jaminan, Anda pimpinlah salat Jumaat ini, Anda akan lihat pasti kami pemuda-pemuda Nasrani akan mengawal seluruh tempat ini supaya orang Islam tidak diganggu ketika mereka menjalankan salat Jumaat. Kewibawaan Yusuf Qaradawi itu diterima. Sebab itulah beliau akhirnya dihalau oleh kerajaan Mesir dan akhirnya terpaksa berhijrah ke Qatar. Mari kita mengikuti pemikiran melalui buku Ad-Din wa Siyasah. Dan saya syukurkan juga lengkapkan bacaan Anda